Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua murid. Apa khabar? Baiklah, kita akan teruskan pelajaran kita pada kali ini iaitu menjawab latihan PDPR Bahasa Melayu tahun 4 kali yang kedua. Baiklah, kita masih lagi berada di tema yang pertama iaitu kemasyarakatan. Kemudian unit yang pertama juga jiran tetangga. Tetapi tajuk baru yang akan kita pelajari pada kali ini ialah program kebun komuniti. Bagi adik-adik yang sudah mempunyai buku teks Bahasa Melayu Tahun 4 edisi semakan ini, boleh rujuk halaman 5. Tetapi yang masih lagi belum terima buku teks, boleh lihat aa, paparan cikgu selepas ini. Apa yang akan kita pelajari pada kali ini? Kita rujuk standard pembelajaran terlebih dahulu. 4.1.1 bercerita dan mengujarkan dialog yang mengandungi peribahasa. Baiklah. Aktiviti yang akan kita laksanakan selepas ini ialah mengenali peribahasa berserta makna yang terdapat dalam dialog. Kedua, membina ayat dialog berpandukan peribahasa yang disediakan. Seterusnya melengkapkan cerita dengan mencantumkan jalan cerita yang tepat berdasarkan dialog yang dimina seterusnya menjawab latihan tambahan peribahasa jenis simpulan bahasa baiklah adik-adik sudah bersedia bila uh, kamu klik pautan latihan yang cikgu berikan kamu isi nama penuh kelas kamu dan sekolah kita teruskan bahagian A aktiviti kita ialah mengenali peribahasa berserta makna yang terdapat dalam dialog. Bila kamu rujuk buku teks halaman 5, di situ kamu boleh lihat program kebun komuniti. Encik Husin membawa anaknya Hadib dan Hajar ke kebun komuniti di kawasan perumahan mereka. Jadi kamu rujuk ada empat gambar di sini apa yang kamu boleh lihat di kotak dialog ini terdapat perkataan yang diwarnakan warna merah kita lihat di kotak yang pertama penduduk taman impian ini ambil berat tentang kebun komuniti ambil berat Kemudian di kotak yang kedua, dialog yang diujarkan oleh Hajar pula. Saya kagum melihat mereka berganding bahu mengusahakan kebun ini. Kita lihat dialog yang ketiga, tiada dialog disediakan. Ha, hanya disediakan besar hati dan mandi perlu. Nanti cikgu akan terangkan apakah yang perlu kamu lakukan selepas ini. Begitu juga dengan kotak yang keempat diberikan di sini sekangkang kera dan menambat hati. Apakah perkataan ini? Ha, kamu boleh rujuk kamus poket. Ha, kamus poket peri bahasa. Maksudnya perkataan yang diwarnakan ini ini ha, ambil berat, berganding bahu, besar hati, mandi pelu, sekangkang kera dan menambat hati ialah Peribahasa. Peribahasa jenis apa? Ha, nanti kamu jawab dalam soalan yang cikgu berikan. Baiklah, ha, setelah kamu memahami ha, dan menghayati ha, apa yang telah ditunjukkan tadi, kamu boleh terus mula jawab soalan. Ha, soalan pertama yang cikgu sediakan, berdasarkan nota kamu poket, apakah jenis peribahasa yang terdapat dalam dialog tersebut. Jadi, di sini kamu boleh lihat ha, sama ada adakah... Ianya tadi simpulan bahasa, perumpamaan, bandingan semacam, bidalan ataupun kata-kata hikmat. Agak-agaknya jawapan kamu apa? Ambil berat, berganding bahu, besar hati, mandi pelu, sekangkang kera dan menambah hati ni. Ha, jadi kamu boleh letakkan atau tanda jawapan kamu. Soalan seterusnya kamu rujuk gambar kotak yang pertama ni apakah yang dimaksudkan dengan simpulan bahasa ambil berat baiklah rajin bekerja sama memberi perhatian kerja bersungguh-sungguh apa agaknya jadi kamu boleh rujuk kamu boleh rujuk gambar dan kamu lihat siapa yang ujarkan ah ha. penduduk taman impian ini ambil berat tentang kebun komuniti agak-agaknya Ambil berat ni maksudnya apa? Rajin, bekerjasama, memberi perhatian atau kerja bersungguh-sungguh. Gunakan gambar yang disediakan untuk uh, kamu menjawab soalan. Baiklah, soalan yang ketiga pula. Apakah yang dimaksudkan dengan simpulan bahasa berganding bahu? Kamu lihat di situ dialog yang diujarkan oleh Hajar. Saya kagum melihat mereka berganding bahu mengusahakan kebun ini. Haa. Apa maksudnya? Sama ada bersepakat, hasil kerja bekerja sama, ataupun bergantung harap. Jadi, untuk membantu kamu memilih jawaban yang tepat, kamu hendaklah melihat keseluruhan gambar dan memahami apakah yang dimaksudkan dengan simpulan bahasa berganding bahu. Soalannya keempat: ha, kali ini tiada dialog, tetapi diberikan di sini. Uh, simpulan bahasa besar hati dan mandi pelu. Apakah yang dimaksudkan dengan simpulan bahasa ini? Ha, jadi, kamu lihat pilihan jawapan di sini. Uh, pilihan jawapan di hadapan untuk besar hati dan pilihan jawapan yang di belakang adalah untuk maksud mandi pelu. Mana satukah uh, maksud kedua-dua uh, simpulan bahasa ini? Baiklah, seterusnya soalan kelima. Apakah yang dimaksudkan dengan simpulan bahasa besar hati dan mandi pelu pula murid-murid lihat gambar keseluruhan dan kamu lihat apakah maksud aa, yang paling tepat yang bertepatan dengan aa, gambar ini kawasan luas atau jatuh hati tidak suka bergaul atau jatuh hati kawasan sempit atau memikat hati tidak suka bergaul ataupun memikat hati. Seperti biasa, cikgu terangkan tadi jawapan di hadapan untuk uh, pilihan jawapan sekangkang kerah, manakala jawapan di belakang ini pilihan jawapan untuk menambat hati. Antara keempat-empat pilihan jawapan ini, yang mana satu paling tepat? Selesai sudah untuk bahagian A untuk kamu meneka Uh, maksud simpulan bahasa yang terdapat dalam dialog dan simpulan bahasa yang telah disediakan. Seterusnya untuk bahagian B pula, aktiviti seterusnya ialah kamu cuba untuk membina ayat dialog berpandukan peribahasa yang disediakan. Kalau kamu rujuk tadi, tersedia. Uh, untuk gambar satu dan gambar dua sudah disediakan dialog, tetapi gambar tiga dan keempat belum lagi ada dialog dan tugas kamu ialah uh, memilih dialog yang paling sesuai. Baiklah, kalau kamu lihat uh, gambar ini, di sini kamu lihat berdasarkan gambar tiga, apakah dialog yang paling sesuai? Pilihan yang pertama. Menggunakan kedua-dua simpulan bahasa, besar hati penduduk kampung melihat kedatangan kita mandi peluh keliling kampung. Pilihan jawapan yang kedua, wah saya rasa sangat besar hati melihat para penduduk mandi peluh mengusahakan kebun ini. Mana satu jawapan yang paling sesuai? Baiklah, seterusnya kita lihat soalan yang kedua. Berdasarkan gambar empat Apakah dialog yang paling sesuai Peribahasa yang diberikan di sini Sekangkang kera dan menambat hati Kamu semua telah memilih uh, jawapan uh, Sebentar tadi apakah maksudnya kan Jadi kamu lihat di sini Berdasarkan pemahaman kamu Dialog mana satu yang tepat Dialog pertama Ayah, tanah yang sekangkang kera ini Berjaya menambat hati saya Kerana sangat luas Pilihan jawapan yang kedua, Ayah, walaupun tanah ini cuma sekangkang kera, tetapi melihat pelbagai jenis sayur-sayuran ditanam telah menambat hati saya. Ha, jadi adik ataupun murid-murid boleh pilih jawapan yang paling sesuai. Selesai bahagian B, kamu akan jawab pula bahagian C. Bahagian C, kamu perlu melengkapkan cerita dengan mencantumkan jalan cerita yang tepat berdasarkan dialog yang Dibina. Tadi kamu sudah membina dialog di bahagian B. Sekarang tugas kamu ialah mencantumkan dialog-dialog uh, tersebut menjadi sebuah cerita yang lengkap. Kamu rujuk semula dari gambar pertama, kedua, ketiga dan keempat. Telah diberikan di bawah ini. Pada suatu hari, Encik Husin membawa anaknya Hadib dan Hajar ke kebun komuniti. Di sana, Encik Husin bercerita ha, arahan untuk aktiviti ini. Murid-murid hendaklah memilih jalan cerita yang tepat untuk dicantumkan menjadi sebuah cerita yang lengkap dan betul mengikut maksud peribahasa yang telah dipelajari. Baiklah, untuk ayat yang pertama, ha, pendahuluan, pada suatu hari Encik Husin membawa anaknya Hadib dan Hajar ke kebun komuniti. Di sana Encik Husin bercerita, pilihan pertama tentang program kebun komuniti, pilihan kedua tentang lawatan ke kebun komuniti. Mana satu yang betul? Seterusnya, untuk kita sambung ayat yang kedua pula, kamu rujuk gambar kotak pertama ni. Ah ha. Berdasarkan dialog ini, kita tukarkan kepada cerita. Menurut Encik Husin, penduduk Taman Impian sangat ambil berat akan kebun komuniti tersebut ataupun pilihan kedua. Menurut penduduk Taman Impian, Encik Husin dan anak-anaknya sangat ambil berat akan kebun komuniti tersebut. Antara dua pilihan ini, mana satu yang paling tepat? Kamu boleh tandakan mana satu yang paling tepat. Ayat ketiga pula, kamu rujuk gambar kotak kedua ini. Ah, dialog yang diujarkan oleh Hajar. Baiklah, pilihan pertama. Hajar berpendapat bahawa mereka perlu berganding bahu membantu penduduk taman impian. Pilihan kedua. Hajar berpendapat bahawa penduduk taman impian sentiasa berganding bahu mengusahakan kebun tersebut. Mana satu pilihan yang tepat? Baiklah. Ayat keempat pula, uh, ayat keempat, kamu lihat di sini dua pilihan jawapan disediakan oleh kerana tiada dialog tetapi di bahagian b tadi murid-murid uh, telah membina dialog yang sesuai dan kita lihat berdasarkan dialog itu uh, apakah cerita, jalan cerita yang Seterusnya sama ada pilihan pertama para, para penduduk sangat besar hati melihat Encik Husin mandi peluh keliling kebun tersebut. Kedua Encik Husin dan anak-anaknya sangat besar hati melihat para penduduk mandi peluh mengusahakan kebun ini baiklah. Seterusnya kita lihat uh, ayat kelima. Ayat kelima kamu lihat gambar empat. Dan apakah jalan cerita yang paling sesuai mana satu? Sama ada pilihan pertama tanah sekangkang kerak itu kini dipenuhi dengan pelbagai jenis sayur telah menambat hati Encik Usin dan anak-anaknya ataupun pilihan kedua tanah sekangkang kerak itu kini dipenuhi dengan pelbagai jenis bunga telah menambat hati Encik Usin dan anak-anaknya. Baiklah, selesai. Murid semua menjawab Seterusnya untuk aktiviti yang terakhir iaitu bahagian D, kita mantapkan lagi ataupun kukuhkan lagi pengetahuan kamu tentang peribahasa jenis simpulan bahasa. Baiklah, kamu lihat di sini soalan yang pertama. Naura tempat kosong untuk bekerja di pejabat itu setelah dimarahi oleh majikannya. Pilihan jawapan putri lilin, patah hati, berat mulut, menara gading. Murid-murid perlulah mengetahui kesemua maksud simpulan bahasa. Barulah pilih jawapan yang paling sesuai untuk soalan yang pertama. Soalan kedua pula, lebih baik membaca buku daripada menjadi tempat kosong. Pilihan jawapan kutu embun. Putri Lilin, Ayam Tambatan, Tulang Belakang. Apakah jawapan yang paling sesuai? Baiklah adik-adik, kamu boleh tandakan jawapan kamu yang betul. Soalan ketiga, tempat kosong yang dibawa oleh nenek tidak dapat dimakan kerana busuk. Uh, mak maksud ni, maksud setiap simpulan bahasa kamu perlu tahu dahulu, barulah kamu pilih. Sama ada buah hati, buah mulut buah pikiran ataupun buah tangan. Seterusnya, soalan keempat. Helmi sering sahaja dijangkiti penyakit kulit kerana dia selalu tempat kosong. Baiklah, pilihan pertama tahi minyak. Kedua, telinga kuali. Ketiga, mandi kerbau. Dan keempat, bongkok sabut. Mana satu jawapan yang betul? Baiklah, soalan terakhir. Zain merupakan pasukan bola baling daerah itu. Atas pagar, langkah kanan, ayam tambatan, telinga tempayan. Baiklah, adik-adik, sampai di sini saja pelajaran kita pada kali ini. Berdasarkan pelajaran kita pada kali ini, apa yang kita boleh pelajari ataupun nilai murni yang kita perolehi berdasarkan halaman lima ini ialah nilai murni kerajinan. Aa, cuba adik-adik terangkan siap aa, watak manakah yang menunjukkan aa, ataupun siapakah yang menunjukkan nilai murni kerajinan ini. Aa, sampai berjumpa lagi aa, di video yang akan datang. Sampai, aa, jangan lupa, jangan lupa untuk menjawab soalan tugasan yang cikgu sediakan. Boleh klik aa, di ruang deskripsi pautan latihan. Sampai jumpa lagi. Selamat belajar.